Tolong jelaskan soal ini. Ambil duit belanja. Ha, pula dah. Duit belanja pula ni. duit nikah lah. Duit belanja. Buat beli tanah. Tiba-tiba tanah itu buat jadi saka. Apa hukum? Malik. Orang tanya ni malik. Bijak juga orang tanya. Duit belanja ingat tak aku? Orang panggil duit isi kahwin. Nah, sini apa belanja? Orang tak wani jawab. Apa? Dan kalau murah kita nak sore. Salah ustaz pun lah. Dah. Satu. Golik-golik. Sore yang mahal. Sore yang murah. Golik-golik. Satu boleh? Makcik tak wani jawab. Boleh satu dah. Belanja 100 ribu wajib atas seorang luar suami kena beri pada isteri. Wajib kan? Itu panggil isteri kahwin. Hak Nabi kata walau khatama min hadid. Sekalipun isteri kahwin tu sekadar kata sebetuk cicing daripada besi. Wajib kena beri. Wajib kan isteri kahwin? Dia tak masuk dalam rukun nikah, dia masuk dalam wajib. Perkara wajib kena beri. Sikit jaga sikit, banyak jaga banyak. Ada orang nikah dengan belanja 225 kau. Orang belanja 300 kau. Ada? Ada? Orang belanja Quran. Ada tu? Isi kahwin tu? Maka kalulah belanja pun katalah. Apa ni kita kata buat contoh. Dia belanja 100 ribu. Bila dia belanja 100 ribu, duit tu duit hak isteri. Duit hak isteri. Suami tak ada kaitan dengan duit tu. Duit hak dia. Kalau dia soalan ambil duit belanja tu buat beli tanah. Maka tanah tu jadi hak isteri. Ada duit dia. Tiba-tiba tanah tu nak beri jadi saka. Kau mana ni? Kau mana nak jadi saka bini mati ni? Bini tak mati lagi ni kalau kira ni. Kalau bini mati, ya lah jadi saka hak dia bini ni. Kalau laki mati, tak ada kena mengena. Karena tanah ni, tanah duit hak bini. Hak bini. Ni tak? Takut ke betul rupa lagu ni. Dah saya tanya ni. Rupa ni kita wicang ya ni. Laki tu ambil duit belanja bini. 100 ribu pergi beli tanah. Kata kalah sepitu. Tiba-tiba laki mati. Maka tanah sepitu yang laki beli tu. Daripada duit belanja bini. Nak tanya apa hukum kalau yang pergi bagi sako. Tak boleh bagi sako. Tanah tu tanah hak bini. Ada masuklah sako. Hak bini. Karena duit bini. Cuma laki tu lah beli. Laki mati tak boleh bagi tanah tu tanah hak bini. Ngerti tak tu bahaya tu nampak nengung belaka ngatuk tengok eh. Ngerti tak tu? Ha ngerti. Tanah hak dia, hak bini. Ha alaka dia jokosi, akosi lah dia bagi syarikat. Ambil duit bini 100 ribu, duit laki 100 ribu hak suku, kosi 200 ribu pergi beli tanah sepitu. Ambil laki mati kena bagi dua. Karena kosi. Tak boleh lagi bagi saka tanah tu. Kena bagi dua dulu. Kalulah tanah tu jual katakanlah. Dulu yang beli 200 ribu. Tapi lah ni masa dah naik 400 dah tanah tu sepitu. Kena ratak harga. Kalau nak jual, jual. Jual tanah tu boleh 400 ribu. Kena bagi dulu. Bagi dua. Hak isteri hari 200 ribu. Hak 200 ribu lagi tu baru bagi saka. Nampak tu? Ada pun kalau dia beli hak duit isteri sajalah. Tak ada sakut paut dengan duit laki. Letak tanah tu tanah isteri. Tanah bini, tanah duit isteri. Bila laki mati, tak boleh bagi saka. Tu ada cengok lagi nak bagi ke apa? Gitu dah. Haa, gitulah. InsyaAllah mudah-mudahan kita dapat jelas daripada soalan. Lepas tu,